Dan kalau anak saya luka ke apa, benjol ke apa, saya boleh tuam tanpa guna ais. Sebab ais kalau lama-lama basah kan, leceh kan, lepas tu pula ais tu mencair. Yang ni tak. Haba akan disedut dekat sini dan keluar dekat insing. Macam mana nak buat? Jom. Ada 3 benda kita perlukan, peltier dan 2 heat sink. Satu besar, satu kecil. Tengok dekat peltier ni, kalau kanan dia merah, maksudnya atas tu sejuk. Belakang tu akan jadi panas. Ha, sebab fungsi peltier ni adalah memindahkan haba daripada belah sini ke belah sana, seberang sana. Ha, okay? Itu fungsi peltier. Jadi, kalau kita letak heat sink yang besar ni dekat sebelah yang panas, heat sink tu akan menerima haba daripada bahagian yang panas dan dia akan buangkan dekat kepingan-kepingan besi ni. Nampak? Ada banyak kan? Sebab dia nak tambah luas permukaan. Alright? Satu lagi, heat sink kecil saja saya letak tepi sini. Sini akan jadi tempat sejuk. Ha, sebab dia sikit je, saya tak perlukan banyak sangat. Result dia sebelah sejuk, sebelah panas. Tapi boleh tak macam ni? Tak boleh. Kita kena ada satu benda lagi, iaitu thermal pad ataupun thermal paste. Ha, yang ini. Sebab ini fungsinya untuk memindahkan haba. Saya pakai thermal paste dulu untuk bahagian panas ni. Okay, letak banyak sikit lah. Saya letak dekat bahagian yang heat sink besar tu. Okay, ini bahagian panas. Dan bahagian kecil ni saya nak pakai thermal pad saja. Saya tak nak pakai thermal paste. Saya kemaskan, potong yang berlebihan dan saya lekatkan. Alright. Okay, sekarang. Kenapa saya tak gunakan thermal paste pada dua-dua tempat yang sejuk dan panas? Sebaiknya dua-dua guna thermal paste kalau kita nak efficient. Tapi disebabkan tempat sejuk ni akan bersentuh dengan air, saya tak nak air tu ada kemungkinan untuk kotor. Jadi saya pakai thermal pad lah. Sekarang saya nak try dengan bateri dulu. Saya pakai 2S punya bateri saja, dalam 7 volt hingga ke 8 volt macam tu dia punya voltage. Nak tengok dulu test. So far macam okay. Sejuk, nampak tu sampai terkondensasi kat situ kan. Ada air-air situ. Okey dah, dah mula sejuk dah. Dekat atas ni saya letak kipas pula supaya haba yang panas tu boleh dikeluarkan. Settle konsep, saya nak buat dia punya case dia. Macam biasa, saya gunakan 3D printer. Saya design dulu. Lepas habis design, saya 3D print. Ha, ni dalam 12 jam lah saya kena buat benda ni. Tapi kalau campur kesilapan, maybe lah dalam 24 jam. Sebab saya 2 kali tersilap print. Ha, take time kan? Okay. Okay, nice. Nice. Okay. Ngam-ngam tak? Nice. Kabel ni letak nicely. Okay. Sini saya ada epoxy. Ada bahagian A, bahagian B. Satu yang resin punya, satu lagi dia punya pengeras, ejen pengeras dia. Dia punya nisbah dia 3 dan 1. Okey, lepas tu saya kena campurkan. Kenapa saya gunakan epoxy ni? Sebab ianya kuat dan dia akan jadi kalis air. Ha, sebab tu saya pakai epoxy. Cuma itulah dia nak cure tu ambil masa dalam 24 jam macam tu. Oh, boleh lah. Kalau tu 15, pengeras ni kena naik 5 je. Jadi kena total dalam 20. Dah, boleh dah. Main dengan epoxy ni kita tak perlu nak racing sangat. Sebab epoxy ni dia cure dalam masa 24 jam lebih kurang. Ni tak tengah sini supaya tak comot meja saya kalau jatuh. Sambil dia kuatkan, sambil tu dia akan kalis air. Saya tak nak bagi kena besi eh. Jangan bagi kena besi yang ini. Heat sink ni jangan kena. Tepi-tepi tu tak apa. Eh, diam. Okay, tepi-tepi ni pun saya akan bagi kalis air juga. Takut ada yang tembus je lagi. Ini selepas 24 jam. Epoxy tu dah mengeras. Nampak tu? Berkilat-kilat. Oh, berkilat-kilat dah kan? Haa, okay. Sekarang saya nak letakkan saya punya kipas pula. Supaya saya boleh keluarkan haba yang ada dekat saya punya heat sink ni. Dan nak lekatkan dia, saya pakai gam je lah. Tak sini sikit. Okay, empat corner. Okay, biar dia keras sekejap. Sambil tu saya kemaskan kejap dia punya kabel. Connection ni saya kena buat balik. Tong. Then battery. Okay, nice. Nice. Then pakai heat shrink. Okay, heat shrink. Okay, untuk letak air bawah ni, saya ada satu solution, iaitu saya gunakan pelampung anak saya yang dah rosak ni. Ya, sebab dia orang duk main kasar sangat dah terkoyak.
saya akan ambil dia punya, ini tempat masukkan udara, ini tempat untuk masukkan air dia punya ni. Saya akan ambil yang ini, saya akan potong yang tiup ni, lubang tiup, saya tahu apa nama yang boleh kunci ni. Dan plastik ni agak kuat, saya akan gunakan plastik ini, getah ni, plastik ni, untuk jadi kita punya, tak tahu apa panggilan dia, tempat bertakung air nanti. Okay, ada plastik di sini. Tak tahu ni plastik ke getah ni. Gam dan lock. Okay. Sapu gam tu tepi ni. Hah, saya pun menghentam ni. Saya tahu cara sebenar dia macam mana. Tapi saya menghentam saja. Mungkin patut saya gunakan gam lain. Tak apa. Tak jadi, kita boleh ulang semula. Sebab ini eksperimen saja. Okay, try letak air. So far tak ada leaking. Okay, sekarang saya nak lipat je. Okay, nice. Getah, ikat balik tepi ni. Balun. Okay. Saya tak jadi gunakan benda ni tadi sebab saya rasa macam leceh pula sebab benda ni besar. Jadi banyak sangat apa ruang dia nak guna kat sini. Saya tak nak guna air banyak sangat. Kita try eh. Cocok bateri. Okay. Tak akan sejuk tak? Kipas. Dah berpusing situ. Saya dah tunggu dalam 5 minit tau. Dia sejuk tapi bukan level kalau kita tuam guna ais. Ini lepas 5 minit. Jadi untuk 7 volt, 8 volt ni saya rasa tak apa sesuai. Jadi saya nak improve, saya gunakan 12 volt punya power DC sebab saya tak nak buat bateri baru. Saya akan pakai power pack ni, nak tengok 12 volt. Bateri ni saya cabut. Saya gantikan dengan power pack ni. 12 volt, saya turn on. Sini dia tulis dia tengah gunakan 57 watt. Dah 12 volt ni baru dah dia start sejuk. So far maintain, atas ni tak panas sangat, dia suam-suam je. Maksudnya haba tu berjaya dikeluarkan dengan heatsink ni. Sebab kalau heatsink kecil mungkin makin lama makin panas ni. Tapi ni maintain je, suam-suam je, dah tadi dah, dah 5 minit lebih dah. Okay, kalau tengok sini, nampak tu? Dia dah terkondensasi dah tu. Okay, ada wap-wap air kan, kalau tengah saya gosok balik wap air ni, saya tolak. Berkilat dah. Basah tangan saya. Heatsink dia suam-suam gitu sahaja. Cuma air dia ni berjaya kita sejukkan. Boleh. Boleh kira level tuam lah. Setengah jam ke selagi bateri tu ada tenaga, tuam lah. Tak ada pun basah-basah. Tengok sini tak ada air tak menitik. Okay. Kalau saya tekan sini, air tak keluar kat celah ni. Okey. Air tak keluar. Celah sini. Saya tekan. Tekan-tekan. Air tak keluar juga. Padat je ni. Dah cantik dah. Ada udara sikit tu halal. Nanti bila benjol ke apa, letak je macam ni. Biar sejuk, tak payah pakai ais. Ais basah lama-lama. Yang ini sentiasa sejuk je. Sedap, sejuk. Ini pakai current dalam 55 watt. 55 watt ke 60 watt dia pakai ni. Sebab peltier tu banyak guna current. Jadi ending ni kita dapat dalam 55 watt. Okey lah untuk eksperimen pertama. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Brandy Watt. Subscribe YouTube Brandy Watt. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye, mereka. Bye-bye. Asal muka monyok tu. Bangun tidur. Bye-bye.